daerah Sabah Penang dan juga daerah yang mengambil bahagian daripada IPK Selangor sedang bersiap sedia untuk menunggu dan menanti arahan berlepas daripada pegawai Persatuan Lumba Basikal Selangor. The riders are anxiously waiting for the countdown to be given by the official of the Selangor Cycling Association. The race will be 30 kilometers, start at Kuala Selangor town. At any moment, the race will begin. Kelihatan pemandangan